Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 24 Jamadil Akhir 15 Disember. Saya Ardi Herman Marzi. Remaja perempuan 16 tahun buang bayi. Hakisan pantai memburuk peniaga ikan terjejas. menahan seorang remaja lelaki berusia 14 tahun bagi membantu siasatan susulan penemuan seorang bayi yang baru dilahirkan di belakang sebuah rumah di kampung Alu Lintang dekat kampung Raja di Besut Pemangku Ketua Polis Daerah Besut DSP Mat Sani Mat Saleh berkata remaja tersebut disyaki melakukan sumbang mahram dengan kakaknya yang berusia 16 tahun sehingga melahirkan bayi lelaki tersebut tanpa pengetahuan sesiapa Pihak polis menerima panggilan kecemasan mengenai penemuan bayi itu pada 254 petang semalam selepas bayi tersebut dijumpai Jelasnya bayi itu dipercayai telah dibuang oleh remaja perempuan tersebut selepas melahirkannya sebelum ditemui oleh salah seorang ahli keluarganya. Katanya susulan itu polis telah menahan adik remaja perempuan tersebut yang tinggal di rumah berkenaan pada hari sama manakala bayi dan remaja perempuan terbabit dihantar ke hospital besut untuk rawatan. Muhammad Sani berkata siasatan awal mendapati remaja lelaki tersebut masih bersekolah dan merupakan pelajar orang kelainan upaya OKU kerana masih masalah pembelajaran. Katanya remaja lelaki tersebut telah ditahan reman selama tujuh hari bermula hari ini sehingga ahad depan. Beliau menambah kes disiasat di bawah Seksyen 317 Kanun Keseksaan iaitu perbuatan ibu bayi dengan niat hendak membuangnya dan juga Seksyen 376B Kanun Keseksaan iaitu perbuatan perempuan dan lelaki yang tidak dibenarkan berkahwin oleh hukum agama telah melakukan persetubuhan. Seorang anggota polis berpangkat korporal mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majlis Kangah hari ini atas dua pertuduhan memandu dengan bahaya sehingga menyebabkan kematian. Insiden membabitkan seorang penunggang motosikal di Kangah pada akhir November lalu. Tertuduh Muhammad Zulhairi Shunazar Abdul Syukur 38 tahun membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Nurul Natasha Rizal. Muhammad Zulhairi didakwa memandu sebuah motor pikap tanpa kecermatan dan perhatian sepatutnya sehingga menyebabkan kecederaan parah kepada seorang penunggang motosikal Alif Nur Hakim Ali Jasri 25 tahun. Manakala bagi pertuduhan kedua pula, dia didakwa telah memandu sebuah motor dengan berbahaya sehingga menyebabkan kematian seorang penunggang motosikal Muhammad Firdaus Aiman Zainon, 24 tahun. Kedua-dua kesalahan itu didakwa dilakukan pada 25 November lalu di Jalan Persiaran Wawasan berhadapan Kompleks Dewan Undangan Negeri Dun sekitar pukul 10.20 malam bagaimanapun peguam tertuduh memohon mahkamah agar dapat menetapkan hukuman setimpal memandangkan tertuduh mempunyai tiga orang anak dan perlu menyara ibu bapa lanjut usia termasuk adik yang sedang menyambung pengajian. Sebutan semula kes ditetapkan pada 28 Januari depan. Pasangan suami isteri dinasihatkan untuk tidak menjadikan media sosial sebagai medan membuka aib rumah tangga. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar berkata, tindakan sedemikian bukan saja gagal menyelesaikan masalah, malah berpotensi merosakkan institusi keluarga serta keharmonian masyarakat. Tegas beliau setiap pasangan yang berdepan masalah rumah tangga perlu menyelesaikannya secara beradab dan berhemah. Kita banyak sangat, kadang-kadang individu yang lebih nak dapatkan followers yang ramai di platform media tanpa memikirkan kesan dia. Islam ajar kita untuk uh, kita tutup aib orang. Uh, Mensetara aib akhihi. Satar Allah aibahu yaumal qiyamah Bagaimana siapa yang menutup aib Sedara dia Allah akan tutup aib dia hari kiamat Yang ni yang sedara ni Apatah lagi suami isteri Yang ada hubungan yang begitu rapat kan Beliau berkata demikian kepada media selepas menyempurnakan majlis apresiasi dakwah Yadim dan perasmian penutupan program dakwah negara 2025 di Putrajaya siang tadi Mengulas lanjut beliau turut mengingatkan bahawa Islam mengajar umatnya supaya menutup aib sesama insan lebih-lebih lagi antara suami dan isteri yang mempunyai hubungan paling rapat. Nasihat itu disampaikan susulan tren kebelakangan ini yang menyaksikan segelintir individu mendedahkan konflik pribadi dan rumah tangga secara terbuka di platform digital malah ada antaranya demi meraih perhatian dan sokongan orang ramai. Sehubungan itu, Yadim akan memperkukuhkan pendekatan dakwah yang memberi penekanan kepada adab berkeluarga dan etika penggunaan media sosial selaras usaha membentuk masyarakat berakhlak dan beradab menjelang 2026. Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan JKNK melakukan persiapan rapi berdepan gelombang kedua banjir meskipun uh, tiada sebarang aduan kes penyakit jangkit atau bawaan air dikesan uh, berlaku sepanjang gelombang pertama bah. Uh, pengarah kesihatannya Datuk Dr. Muhammad Azman Yaakob berkata, uh, bagi pusat pemindahan sementara PPS yang menempatkan jumlah mangsa banjir melebihi seribu orang uh, pihaknya akan menyediakan klinik statik di PPS berkenaan? Klinik static ini bermakna kita akan sediakan pasukan perubatan yang diketuai oleh pegawai perubatan dan juga paramedik MAS dan juga jurawat yang statik yang berada di situ memberikan perkhidmatan 24 jam bagi memantau pesakit-pesakit yang berada di PPS yang melebihi seribu jadi PPS yang kurang daripada seribu kita adakan klinik bergerak iaitu kita adakan pada waktu pejabat saja antara pukul 8 sampai pukul 5 dan sekiranya PPS yang lagi kecil, kita akan adakan lawatan. Maksudnya doktor akan datang uh, pergi buat pemeriksaan ke atas uh, semua yang uh, berada di PPS. Setelah pemeriksaan habis, kita akan bergerak ke PPS yang lain. Selain itu, pihak JKNK juga akan memastikan persekitaran di pusat pemindahan banjir sentiasa bersih dan selamat bagi mengelakkan mangsa banjir daripada terdedah kepada penyakit terutamanya penyakit bawaan air. Pada masa sama, pihaknya juga akan memastikan mangsa yang mempunyai penyakit tertentu seperti pesakit yang memerlukan rawatan dialisis dan rawatan khusus lain dikenal pasti lebih awal. Peniaga di Pasar Ikan Pengkalan Maras, Kuala Nerus dihantui kebimbangan apabila Pasar Ikan tempat mereka berniaga lebih 20 tahun di ambang kemusnahan akibat hakisan pantai. Hakisan yang berlaku sejak 3 tahun lalu itu semakin teruk sejak akhir November lalu dan memaksa peniaga di Pasar berkenaan membuat persiapan termasuk memindahkan barang-barang berharga. Mohamad Zul Faizal Mazlan 41 tahun ketika ditemui Britol Hijrah di pasar itu berkata dia tidak dapat tidur kerana memikirkan nasib pasar ikan itu. Faizal berkata jarak antara pantai dengan pasar ketika ini hanya 10 meter dan dijangka akan berlaku hakisan sekiranya cuaca buruk berterusan hingga Februari ini. Kali ikut kiraan hakisan daripada tak tu 60 kaki jadi sekarang ni tinggal dalam 20 kaki lagi. Jadi Aa, kebarangkali yang untuk kena pasar ni tinggi lah. jadi kita pun bimbang nak tidur malam pun rasa tak lena main, main, main begini Beliau berharap pihak yang berwajib segera mengambil tindakan sewajarnya bagi menyelamatkan pasar ikan berkenaan. Sementara itu, Abdullah Lakib Kamal 20 berkata, dia dan peniaga lain tidak mempunyai tempat lain untuk berniaga sekiranya pasar ikan itu musnah akibat hakisan pantai. Dua kali kena hakisan lagi yang Dah nak cuba mana lagi Agak kena kena air boleh boleh mari lah Buat benda patut ke, tak patut, tak patut ke Ya, nanti boleh tahan lah pun lain, Zul Kurnaini Cik Johari 35 berkata, dia berasa bimbang melihat hakisan yang berlaku dan paling teruk sepanjang 20 tahun berniaga di pasar ikan berkenaan. Saya berniaga sini dalam berpuluh tahun dah. Uh, jadi rasa underbo tu ada lah. Tengok hakisan gini ni Tahun ni paling teruk ah apa. Ada. Kalau boleh nak cepat-cepat baik kia cepat, -cepat, lah, cepat gini. pasar ni nak bakal lama lah. Berikutan hakisan yang semakin teruk itu, peniaga merayu pihak yang bertanggungjawab segera mengkaji langkah terbaik bagi menyelamatkan pasar ikan itu daripada musnah kerana hakisan pantai tersebut. Baik, seketika nanti korban bencana Sumatera meningkat lebih seribu orang. Masih bersama berita Ahli Jirah menjelang sesi Persekolahan 2026. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib memperuntukkan lebih 20 juta ringgit bagi membantu lebih 36 ribu pelajar asnaf sekolah rendah dan menengah meliputi Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Labuan. Bantuan itu merangkumi penyediaan pakaian serta kelengkapan persekolahan sekaligus meringankan beban keuangan ibu bapa menjelang sesi persekolahan baru. Supaya mereka ni tak perlu nak risau, tujuan ibu bapa dan anak-anak ni boleh berikan tumpuan eh, kepada sekolah, kepada pendidikan. Itu hasrat dia. Sebab kita tak nak eh bimbang sebab isu kewangan ni sampai tak boleh nak tumpu kan kepada kepada pendidikan. Jadi anak-anak ni yang diminta pada dia supaya rajin belajar apa tu dan jadi anak-anak yang soleh. Jadi anak-anak yang baik, akhlak baik, budi pekerti dan yang baik. Beliau berkata demikian selepas merasmikan bantuan back to school sesi 2026 di ibu negara siang tadi. Sementara itu, ibu bapa yang ditemui menzahirkan rasa syukur kerana sumbangan berkenaan mampu meringankan beban dalam menyiapkan persiapan persekolahan anak-anak mereka. Ini mak amat meringankan dan akak bersyukur Alhamdulillah dengan bantuan daripada Mawik ni pencumbang pen sumbangan zakat tu akak ucapkan terima kasih banyak-banyak untuk golongan macam B40 ni amat meringankan beban kami semua dengan bantuan apa Mawi ni meringankan bebanlah uh, dengan tanggungan saya pun ramai. Uh. Anak apa, berapa orang? Uh, tujuh. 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 Berapa orang yang dapat bantuan Mawi? Uh, bantuan apa Mawi tiga. Ya lah apa agak ada nafas lah kan untuk apa teruskan apa hidup untuk cara hidup anak-anak keluarga. Dalam pada itu pendekatan agihan yang menggunakan sistem tanpa tunai ini membolehkan ibu bapa dan pelajar membuat pembelian keperluan sekolah di premis terpilih secara fleksibel, selamat dan tersusun. Melalui kaedah ini, penerima bantuan boleh mula membuat pembelian dan tuntutan pakaian serta kelengkapan persekolahan bermula 22 Disember ini. Jeda monsun atau monsoon break di negeri pantai timur ketika ini bukan saja memberikan kelegaan buat penduduk malah turut dinantikan kaki pancing udang galah kerana tempo pergerakan dianggap waktu terbaik untuk memancing spesies itu apabila udang lebih aktif mudah dipancing serta saiznya lebih besar. Kesempatan itu dimanfaatkan oleh komuniti pemilik bot di jeti Sungai Isap, Kuantan dengan menganjurkan pertandingan memancing udang galah yang berjaya menarik penyertaan sehingga 160 peserta termasuk dari luar negeri serta membabitkan lebih 8 buah bot gentian kaca. Kadang-kadang program macam ini dia lebih pada silaturahim. Maksudnya contoh, ya, contoh ada seorang kaum kita itu daripada Temeluh dengan botong datang. Karena bukan kata-kata nak mancing sangat, nak jumpa kan kawan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi bila kita buat izin macam ni, semua berkumpul setempat. Kalau kita nak jumpa kan kawan tu, kadang-kadang tu ngeteh kan? Ada lah, 4-5 orang. Tapi bila, dah kadang-kadang macam ni, semua. Lama-lama ha, kita jumpa, jadi seronok lah benda ni. Alhamdulillah, ha, itu je lah. Uh, memang seronok lah tengok uh, dengan ramai, banyaknya penyertaan ni daripada Selangor, daripada KL, Terengganu pun ada. Jadi semangat kita tu lain macam tu. Semangat kita tu ha, nak, nak bertanding ni. Ha, iyalah. Kalau ada rezeki, ada lah kan. Ha, kita cuba dulu. Pertandingan itu bukan sahaja disertai kaum lelaki, malah turut mendapat penyertaan daripada kaum hawa yang datang menemani suami atau anak masing-masing. Saya saja nak cuba, tak pernah pun mancing pun tak pernah pandai. <laughs> Ini tak pernah mancing udang nah, pun? Tak pernah. Tak pernah mancing kolam je. Kolam, kecil. kolam udang lah. Ha Ha, ha, -ha. Hari ini, Nak join lah, nak tengok macam mana kadang-kadang. Kita tak pernah tengok. Sementara itu, Wakil Penganjur Masrul Irman Hanif Muhammad berkata, selain menjadi platform kaki pancing udang galah untuk mengiratkan silaturahim, pertandingan itu juga bertujuan mencari dana untuk menaik taraf jeti berkenaan. Jeti yang dibina oleh komuniti di situ bukan sahaja memberi manfaat kepada 93 pemilik bot, malah penduduk setempat untuk beriadah. Namun keadaannya serba kekurangan tanpa kemudahan tandas dan surau selain keadaan jalan yang tidak selesa. Dengan adanya event ini kita harap dapat pihak-pihak uh, luar yang berkaitan, lah, nampaklah apa yang kita perlu kat jeti ini. Uh, macam kita pun... Anjo ni untuk cari dana ha, Untuk baik pulih jeti Untuk buat wakaf Untuk buat tandas ha, tu lah. Hospital Raja Perempuan Zainab 2 HRPZ2 Kota Baru Mencatat sejarah tersendiri apabila menjadi hospital ketiga di Malaysia yang melaksanakan pembedahan penggantian sendi lutut atau Total Knee Replacement TKR menggunakan teknologi robotik. Pengarah Kesihatan Negeri itu, Datuk Dr. Muhammad Azman Yaakob berkata sebelum ini, kadar itu sudah diperkenalkan di Hospital Kuala Lumpur HKL diikuti Hospital Raja Permaisuri Bainun, Ipoh. pembedahan yang yang dilakukan oleh uh, pakar kita bersama dengan robotik ini akan memberikan satu kejituan di dalam pembedahan penggantian lutut. Jadi untuk um, warga-warga emas terutama ya ataupun siapa-siapa sajalah yang sakit lutut ataupun lebih dikenali sebagai arthritis dan sebagainya. Precision ini sangat penting untuk membolehkan seseorang itu kembali menikmati kehidupan yang normal. Maksudnya lutut dia dah tak sakit, dia boleh melakukan aktiviti-aktiviti harian seperti uh, bersukan, berjalan, kalau Muslim dia boleh solat, pergi ke masjid, surau dan sebagainya tanpa ada sebarang kesakitan. Beliau berkata demikian dalam sidang media pembedahan menggunakan teknologi robotik bilateral total knee replacement atau pembedahan dua lutut serentak pertama di Kelantan di Dewan Bedah Kompleks Rawatan Harian HRPZ2 Kota Baru. Prosedur pembedahan TKR menggunakan teknologi robotik ini mempunyai risiko yang sangat rendah terhadap pendarahan dan komplikasi serius selain membolehkan pembedahan dilakukan dengan lebih tepat serta selamat berbanding kaedah konvensional. Pembedahan dengan teknologi terkini ini juga memendekkan hingga ...paruh masa pembedahan konvensional dan ada yang mengambil masa hanya sekitar 2 jam. Teknologi robotik membolehkan perancangan pembedahan yang lebih tepat melalui imej 3D atau 3D masa nyata... ...sekaligus mengurangkan kesakitan, pendarahan dan mempercepatkan pemulihan pesakit. Datuk Dr. Muhammad Azman berkata kejayaan ini membuktikan komitmen HRPZ2 dalam memperkukuh perkhidmatan ortopedik dan meletakkan hospital berkenaan sebagai pusat rujukan artroplasti utama di pantai timur. Baik, selepas ini tembakan rambang di Sydney ragut 15 nyawa. Kembali dalam berita Al-Hijrah, mesyuarat khas menteri-menteri -menteri luar ASEAN bagi menilai perkembangan terkini ketegangan antara Kemboja dan Thailand yang dijadual berlangsung esok ditangguhkan susulan permintaan kedua-dua negara terbabit. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, penangguhan itu dibuat bagi memberi ruang memastikan segala persiapan dapat diselaraskan dengan lebih teratur. We are still um, coordinating, monitoring. Uh, they've asked for a slight uh, postponement of the foreign ministers' meeting schedule on Tuesday, so we are postponing to get everything in order. But we are still appealing to them to stop um, the fighting. Very critical. I'm in touch with them, on a daily basis. Doctor Sui, what's your comment about the blockade of Gulf of Thailand, Doctor Sui? We are still negotiating to get things cool. Thank you very much. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan pelancaran buku The Man Who Could Move Mountain Reflections on the Social Activism of S.M. Muhammad Idris di International Institute of Advanced Islamic Studies IAIS Malaysia pagi tadi. Sebelum ini, Malaysia menyeru Kemboja dan Thailand menghentikan segala bentuk permusuhan serta tidak mengambil sebarang tindakan ketenteraan lanjut. Seruan itu disampaikan menerusi perbualan telefon berasingan Datuk Sri Anwar dengan Perdana Menteri Thailand, Anutin Charnvirakul dan Perdana Menteri Kemboja Hun Manet. Terdahulu kedua-dua Perdana Menteri Negara Berkenaan menandatangani perjanjian semasa sidang kemunca ASEAN ke-47 pada Oktober lalu yang disaksikan oleh Datuk Sri Anwar dan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Dalam pada itu, Kemboja mendakwa Thailand melancarkan serangan udara jauh ke dalam wilayahnya hari ini dan menyasarkan kawasan berhampiran tapak warisan dunia Angkor Wat. Serangan itu dilaporkan berlaku ketika konflik sempadan antara kedua-dua negara jiran itu semakin memuncak dan mengakibatkan ribuan penduduk hilang tempat tinggal. Kementerian Pertahanan Kemboja mendakwa jet pejuang Thailand menggugurkan bom berhampiran kamp pelarian awam di daerah Srei Nam, wilayah Siem Reap. Menteri Penerangan Ned Piatra memberitahu AFP ini adalah kali pertama tentera Thailand menyasarkan wilayah yang menempatkan kompleks Angkor itu dalam pertempuran terbaru. Menurutnya, jet jenis F-16 milik Thailand telah menceroboh lebih 70km ke dalam wilayah Kemboja. Konflik terbaru bulan ini telah mengorbankan sekurang-kurangnya 28 nyawa dan menyebabkan kira-kira 800,000 penduduk terpaksa berpindah. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump sebelum ini mengumumkan gencatan senjata bermula Sabtu lalu, namun Bangkok menafikan dakwaan tersebut. Perdana Menteri Thailand Anutin Charnvirakul dalam satu hantaran Facebook pada Ahad menegaskan kerajaannya akan meneruskan pertempuran. Angka korban akibat banjir dan tanah runtuh di Indonesia kini melepasi 1000 orang. Manakala pihak berkuasa sedang giat mempertingkatkan usaha menyalurkan bantuan. Agensi Pengurusan Bencana Kebangsaan BNPB melaporkan lebih 5400 cedera. Manakala 1.2 juta penduduk terpaksa berlindung di pusat pemindahan akibat bencana yang melanda Pulau Sumatera itu. Bencana yang melanda sejak dua minggu lalu itu menyaksikan kemusnahan besar harta benda akibat hanyut di bawah arus deras dan timbunan kayu balap. Jurucakap BNPB Abdul Muhari berkata, jumlah korban dijangka meningkat memandangkan 217 orang masih dilaporkan hilang. Bagi penduduk kampung Tanjung Karang, Vivi Novita, kediamannya musnah teruk dikelilingi sisa kayu hanyut. Kondisi rumahnya dapurnya hilang hanyut, uh -huh. teras samping mata depan tuh udah nggak ada. Uh -huh. uh, terus di kiri kanan rumah itu ya kayu, belakang juga ada kayu balok, uh -huh. depan juga tuh kan kelihatan. Sementara itu, penasihat Yayasan Darul Mukhlisin Muhammad Ihsan meluahkan kebimbangan institusi pendidikan itu tidak dapat beroperasi tanpa bantuan kerajaan untuk membersihkan sisa bencana. Tidak terbayang kami, tidak terfikir kami ini mau diapain. Ha, makanya kalau ada uluran tangan pemerintah mungkin adalah bisa di ini ya, bisa digeser ya. Tapi kalau kami yayasan murni Kayaknya pusat training oh. tak buka-buka nih. Proses belajar mengajarnya. Presiden Prabowo Subianto yang melawat kawasan terjejas di Langkat berkata, situasi semakin pulih dan bekalan makanan di pusat pemindahan adalah mencukupi. Kos pemulihan pasca bencana dianggarkan mencecah 51.82 trilion rupiah bersamaan kira-kira 13.8 bilion ringgit. Perdana Menteri Australia Anthony Albanese mencadangkan undang-undang senjata api yang lebih ketat susulan insiden tembakan rambang yang mengorbankan 15 nyawa di Pantai Bondi, Sydney. Serangan itu menyasarkan pengunjung yang sedang menyambut perayaan kaum Yahudi di pantai berkenaan pada Ahad. Polis mengesahkan suspek utama iaitu seorang bapa berusia 50 tahun mempunyai lesen sah untuk memiliki enam pucuk senjata api yang dipercayai digunakan dalam serangan itu bersama anak lelakinya. Susulan itu, Albanis menegaskan bahawa had pemilikan senjata bagi setiap individu perlu dikaji semula dan lesen tidak seharusnya bersifat kekal. And I want to... Uh, conclude finally by saying that the government is prepared to take whatever action is necessary. Included in that is the need for tougher gun laws. And this afternoon at four o'clock, I will put on the agenda of the National Cabinet. Insiden tembakan rambang adalah jarang berlaku di Australia sejak tragedi pembunuhan di Port Arthur pada 1996 yang mengorbankan 35 nyawa. Tragedi itu telah membawa kepada reformasi besar-besaran termasuk skim pembelian balik senjata dan penubuhan daftar senjata api kebangsaan. Sekian berita Al-Hijrah untuk malam ini. Saya Ardi Harman bersama Juru Bahasa Isyarat Ahmad Hafiz Azamuddin. Az Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.